Macam-macam. Macam biasalah. Okay, zaman sekarang ni, zaman TikTok. Macam-macam orang suka buat TikTok. Kat Instagram, YouTube. Serba-serbi. Semua orang main TikTok lah ni. Masuk dengan Caca sendiri pun main TikTok. Jadi, hari ni Caca dah compilekan ada 10 video TikTok yang rasanya memang Caca rasa best lah. Yang tak best tu pun adalah. Jadi, sama-sama kita tengok dalam TikTok. Pertama, dia ni punya, dia punya gaya lakonan dia memang bukan nak kata. Jom kita tengok. Usi meri atma ko chua mo. Uski aankhe meri ragon mein betahasha dod rahi hai. Aur har waqt mujhe dekhti hai. Mujhe do hisson mein mat baanto maa, main uske bina nahi jee paungi. Main sirf uski ho sakti hu. Haram zada kutte kabine, tum bahut zyada kabine. Hey! Gaya lakonan dia memang hebat ni. Kalau pergi kat Bollywood ni memang sah-sah dia orang ambil jadi heroine ni. Tapi nak buat macam mana, dia macam hero. Okey, kita tengok video yang kedua pula daripada Aruf 08. Jane kya hua hai? Jane kya hua hai, kyun hai jiya beqarar? Dhadke dil baar baar. Jane kya hua hai? Kalau suruh menari, Caca memang fail. Tapi dia memang pandai menari. Sebab apa, dalam TikTok ni ada yang pandai menari, ada yang pandai menyanyi, ada pandai berlakon. Jadi ini salah seorang dia, Aruf 08 ni memang pandai menari dan juga pandai meming. Tak baik. Okey, video ketiga ni kita bersama dengan seorang gadis yang cantik and comel lote, Yasmin Ani. Kita tengok video dia dulu. Zada sa zada lo kiki kengge na. Kiki se bhaganti. Na dood ka bil chuka saki. Na kapde ka. Na... आपका क्या था? नमक. हाँ, नमक. और तो और अपनी माँ का इलाज तक नहीं. रोना मत मंजू. मैं बहुत प्यार करती हूँ तुमसे. मुझसे शादी करोगे क्या? हुआ मेरे जान. Ini salah seorang lagi pelakon yang kita cari sebenarnya. Ramai sebenarnya yang dekat luar sana memang boleh berlakon, tapi dia orang malu berhadapan dengan kamera. Jadi dekat dalam ni dia orang boleh buat sesuka hati. Kita tengok macam ni lah, Yasmin Ani ni memang terbaik. Cantik pun cantik. Okey, kita terus lagi. Kita bersama dengan video yang seterusnya. Apa jadi pula ni? Kita tengok. Semalam saya mimpi tau. Saya nampak muka orang tu sama macam awak. Siapa? Siapa? Anak kita. Ya ke? Anak kita? Mimpi muka sama macam ni? Berapa orang? Berapa orang? 10? Tak cukup. Tambah lagi 2. Tambah lagi 2. Okey, sekarang ni kita nak tengok video duet pula. Sebab apa, dalam TikTok ni bukan saja dia boleh buat cara single, dia boleh berduet. Jadi kita tengok dia orang berduet macam mana. Abang ni tak pernah pakai baju Melayu. Dah pakai pula. Nak ke mana bang? Aku nak pergi ke majlis orang kahwin. Hutang baju aku mana? Kan selalu abang pakai baju kot pergi rumah orang kahwin. Ini kenapa pakai baju Melayu? Apa salah kau pakai baju? Susah betul eh. Jadi pelakon sebenarnya kan. Nak berdek pun. Tapi reaction muka tu nampak jadi. Miming pun nampak jadi. Tapi lakonan tu kena mantapkan sikit lagi lah. Apapun luck lah. Terbaiklah lakonan tadi tu. Butang baju Melayu di mana apa? Ramai orang yang buat TikTok sebenarnya. Bukan sahaja orang Melayu je. Cina ada, India ada, Panjabi. Semua macam-macam orang buat TikTok. Jadi ni satu video lagi kita nak tengok. Apa jadi dengan mamat ni? வாழ்க்கை நாடகமா, என் பொறுப்பு போய் கணக்கா, தினந்தோறும் வெறும் கனவா, என் விதிய எழுகையிலே அந்த சாமியும் உறங்கியது. Apa yang hang buat ni? Hang buat malu tau. Hang nak TikTok, hang buat lah betul-betul. Hang jangan duk malu ni. Nak suar tapi duk tengok kiri kanan, tengok atas bawah macam tak mau buat. Tak mau buat, jangan buat. Hang jangan buat malu kaum-kaum TikTok semua tau. Hang buat lagu ni, orang semua nanti kecam hang kau-kau. Orang nanti semua kecam hang tau. Ni korporasi TikTok nanti ambil tindakan kat hang tau. Hang jangan duk buat lagu tu. Apa punya orang? Okay, kita tak nak buang masa. Kita terus tengok video TikTok yang seterusnya. Cok pisang, cok cocok ulat. Bulat-bulat, montok-montok. Bukan cok kodok, cok pisang yang bulat-bulat, montok-montok tu, dek. Tapi muka adik tu, abang geram je tengok. Bulat-bulat, montok-montok macam cok kodok. Sempel, adik. Apa pun adik memang happy kan? Seronok kan buat cok kodok, cok pisang kan? Lepas ni kita buat cok badak berendam, no? Okay, kita tengok video yang seterusnya. Video duet juga. Kita tengok apa jadi video ni.
हाय ये क्या करने लगे, क्या यही प्यार है, क्या यही प्यार है, हाँ यही प्यार है, हाँ यही प्यार है। ni nak meluahkan rasa apa yang terpendam oleh abang-abang driver lori sebenarnya. Dia orang ni kadang-kadang pergi bawa lori sampai 2-3 hari tak jumpa bini. Jadi dia orang meluahkan dengan cara ni lah, bertiktok dalam lori. Nampak duduk dalam lori bertiktok. Ye kia wa, apalah nasib malang diriku. Macam-macam dia buat kesian kat abang lori. Tak apalah abang lori, yang penting abang lori semua happy, seronok dengan TikTok, ada juga hiburan sikit. Jadi okey lah untuk abang lori. Okey, ini adalah video yang terakhir untuk minggu ni. Kita tengok apa yang jadi video terakhir ni. Rek. Darling. Ya sayang. Sorry lah. I tak sedar you balik lah. Hari ni kau tak ke mana-mana? Okey, semua orang suka tengok cerita P. Ramlee. Sebab cerita P. Ramlee ni dengan lakonan dia, dengan muzik dia, dengan lagu dia, fuh, memang terbaik. Tapi lakonan yang dibuat oleh abang kita, abang Hafiz kita ni, Sheikh Al-Hafiz eh. Tuan Ben tidur macam tu eh? Macam ni eh? Kalau dia hidup, hang buta kena hantar hang punya lakonan. Apa hang ingat dia menggarung tidur macam tu? Hang tak boleh tidur, lelok sikit lah. Tapi yang dia jadi perempuan berlakon tu memang terbaik. Jadi pada hampa semua, jangan give up. Terus upload video-video TikTok hampa dalam TikTok. Mana tahu satu hari, mungkin nasib apa baik, Caca akan ambil untuk review dalam Ting Tong. Okay, jumpa lagi. Ini pun buat TikTok. Caca pun buat agak TikTok.